Yo, what's up guys, welcome back to my channel Fury This. So dalam video kali ni kita akan bermain game Horangi Horangi Roller Coaster. Ni pun fan made yang buat. Okay, ada orang join, ada orang join. Okay, by the way dia dah join, boleh lah dia join kita. So make sure korang tekan button like, share, subscribe dan turn on the notification. Okay, let's go. Ya yeah, boy. Eh, dah cukup lah. Dah cukup. Jom. By the way, ni game santai guys. So tak perlu nak fokus sangat. Kita cuba untuk naik ke atas sana ke. No. Jalan. Kita bersama Khalif kat sini. Let's go. Apa ni? Tak faham. Fury Kawan jumpa, jangan lupa subscribe channel saya dan jangan lupa like. Dan yang paling penting kan, korang turn on the notification. Okay. Apa kali ni cakap. Kita kena dalam mode normal je tau. Kalau kita terlalu laju, takut kita terjatuh ke apa ke kan. Okay. Kita santai je. Siapa tu? Ada kereta kosong kat belakang. Adakah hantu yang bawa dia? Okay, kita try laju sikit. Laju sikit je. Tak laju sangat pun. Sikit je. Okay, dah nak sampai tu. Kita tinggal 1-2 pusingan lagi untuk sampai ke situ. Fury kawan saya pun nak naik. How? Ada dua je tempat duduk. Tak boleh lah, kita tak boleh naik tiga orang sebab ada dua je tempat duduk ni. Maafkan saya ya kawan Khalif. Sorry, awak buat video ke? Saya andaikan cakap video. Yes, me record. Ni pun YouTuber guys. Bros Fryer. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Okay guys, satu round sahaja lagi untuk sampai ke Horangi. Ini kalau nak cakap Horangi roller coaster ni, tak sesuai juga ni. Ini macam naik apa? Kart, naik CART kart. Kart into Horangi. Harap kereta yang kat belakang tu kan, dia tak langgar kita lah. Kalau tak, kita terbalik lah. Tak betul lah guys. Dia YouTuber guys. Berfaya. So hari ni kita main game Horangi roller coaster. Wow. Jangan stop. Aduh. Harap lah kereta ni tak langgar kita, tau. Tak boleh lah. Tengok YouTuber ni klik ni ke. Lepas tu. Dia masih kat bawah tu kot. Dia masih. Okay dah faham. Lawa lah dia ni. Okay, by the way kita pun dah nak sampai dah sebelah. Uish, let's go gang, let's go. Ni kawan kepada Khalif. Kita by the way, kalau kita dah sampai tu kita tunggu dia lah. Kita tutup je lah ni. Uish, penuh dengan dia tu. Penuh dengan bobo-bobo tau. Ni kenapa dia ni? Okay. Ya, dah nak sampai guys. Eh, ya.